KKM umum status peralihan endemik lepas bentang saranan. SOP baru minggu depan. Dun Selangor bubar secara rasmi hari ini. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita wilayah Jumaat 23 Jun 2023. Saya Sahih Samsudin. Kami bawakan paparan negeri-negeri dan lintas langsung dari Sarawak dan Sabah. Terus setia sejam bersama Berita Wilayah. Keputusan untuk beralih ke fasa endemik COVID-19 akan dibuat selepas Kementerian Kesihatan membentangkan laporan saranan dan prosedur operasi standard baharu kepada Jemaah Menteri minggu hadapan. Jelas Menteri Kesihatan Dr. Zalia Mustafa, ketika ini negara berada di fasa peralihan ke endemik sejak 1 April 2022. Semakan terhadap saranan dan SOP baru tersebut akan mengambil kira garis panduan pertubuhan kesihatan sedunia, situasi kes antarabangsa dan kes jangkitan COVID-19 dalam negara. Kita akan umumkan selepas saya membawa pembentangan kepada Jemaah Menteri daripada bahagian kesihatan awam telah pun memberikan saranan-saranan untuk kita laksanakan SOP-SOP yang mungkin boleh dikategorikan SOP baru. Tapi selepas saya, insyaAllah minggu depanlah kita akan bawa ke Jemaah Menteri dan selepas itu kita akan buat pengumuman. Beliau berkata demikian selepas menghadiri Majlis Perhimpunan Bulanan Kementerian Kesihatan. Mei lepas, KKM mengumumkan akan menilai semula status peralihan fasa ke endemik selepas pengisytiharan kawasan jangkitan tempatan berakhir pada 30 Jun ini. Dewan Undangan Negeri Dun Selangor bagi penggal ke-14 secara rasminya dibubarkan hari ini sekaligus membuka laluan kepada pilihan raya umum PRU Dun. Pembubaran itu selaras dengan pengumuman Setiausaha Sulit Sultan Selangor Datuk Muhammad Munir Bani pada Isnin lepas selepas mendapat perkenan Sultan Sharafuddin Idris Shah. Ini bermakna Dun Selangor yang mempunyai 56 kerusi dibubarkan 2 hari lebih awal berbanding tempoh mandat Dun yang bakal berakhir pada 25 Jun. Dengan pembubaran itu, pentadbiran Selangor kini ditadbir kerajaan sementara sehingga kerajaan baru dibentuk. Selangor antara 6 negeri yang akan mengadakan PRU Dun selain Negeri Sembilan, Pulau Pinang, Kedah, Kelantan dan Terengganu. Pada pilihan raya umum ke-14, Pakatan Harapan PH mendominasi Selangor apabila menang 51 daripada 56 kerusi, diikuti Barisan Nasional BN dan PAS masing-masing mendapat 4 dan 1 kerusi. Kedudukan terkini kerusi sebelum Dun dibubarkan ialah PH memiliki 40 kerusi, PKR 19, DAP 15, Amanah 6, BN 5, Bersatu 4, Parti Bangsa Malaysia PBM 2. Cadangan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Dr. Muhammad Naim Mokhtar untuk menjadikan Malaysia sebagai tuan rumah penganjuran simposium haji mendapat maklum balas positif daripada Menteri Haji dan Umrah Arab Saudi, Dr. Taufik Fauzan Al-Rabiah. Yang itu pada dasarnya dia bersetuju dan dia akan memberikan kerjasama sekiranya Malaysia berhasrat untuk mengadakan simposium haji dan umrah di peringkat regional, peringkat Asia Tenggara. Cadangan itu bagaimanapun memerlukan perbincangan lebih teliti untuk dilaksanakan. Sekiranya berjaya, Malaysia bakal menjadi negara pertama menganjurkan simposium haji dan umrah di luar Arab Saudi. Selasa lalu, Dato' Dr. Muhammad Naim memaklumkan untuk menghubungi Dr. Taufik Fauzan bagi menyampaikan hasrat Malaysia menganjurkan simposium tahunan itu yang akan memberi manfaat kepada negara-negara Asia Tenggara, khususnya pengendali umrah dan haji. Isi kandungan khutbah yang disampaikan di Masjidil Haram setiap kali solat Jumaat kini boleh difahami jemaah Malaysia melalui penterjemahan ke dalam bahasa Melayu. Jemaah boleh mendengar kandungan khutbah ini secara langsung atau rakaman khutbah-khutbah yang lepas menerusi aplikasi Manarat Al-Haramain. Salah seorang penterjemah yang terlibat menterjemah kandungan khutbah Jumaat di Masjidil Haram, Muhammad Mujahid Zaharuddin, 26 tahun, merupakan salah seorang penterjemah di aplikasi itu. Antara cabaran utama adalah memastikan teks yang diterjemah tidak mempunyai kesalahan sehingga menjejaskan reputasi Kementerian Haji dan Umrah Arab Saudi. Maksudnya kalau kami melakukan satu kesalahan,
mungkin akan menjejaskan reputasi baik kementerian sendirilah. Walaupun sebenarnya kami tahun-tahun sebelum ni memang akan bawah terus daripada jawatan kuasa Masjidil Haram, tapi tahun ni dia buka tender baru ke swasta, kami bawah swasta tapi still bawah Masjidil Haram dan Kementerian Haji dan Umrah. Tambahnya, dia memohon menjadi penterjemah selepas menghabiskan pengajiannya di Universiti Al-Qura di Mekah. Beliau bersama tiga lagi penterjemah dengan dua daripadanya warga negara Indonesia akan bergilir setiap minggu untuk menterjemah teks khutbah. Kita ke Bumi Kenyalang. Antara fokus hari ini, laporan polis berhubung berita tular di media sosial Astana Negeri Sarawak. Perinciannya bersama Vanessa Mering. Silakan, Vi. Ya, terima kasih, Sahi. Pihak Astana Negeri Sarawak membuat laporan polis berhubung kenyataan palsu di media sosial dan aplikasi WhatsApp yang tular semalam membabitkan status kesihatan Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pahin Sri Abdul Taib Mahmud. Laporan dibuat oleh Setiausaha Akhbar kepada Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Peter Sibon, di Balai Polis Gitak Kuching pukul 10 pagi tadi. Peter turut disertai tiga pegawai iaitu juruiring kepada Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Hamka Mohamad, Ketua Pegawai Keselamatan Astana Negeri Sarawak, Zaim Kamaruzaman dan Pegawai Tadbir Astana Negeri Sarawak, Ratmawati Sabil. Beliau memberitahu pemberita laporan tersebut dibuat bagi membolehkan polis diraja Malaysia menjalankan siasatan berhubung kenyataan palsu yang tular itu sekaligus menghentikan penyebaran berita palsu terbabit. We leave it to the police to find out and investigate how and where and, you know, the origin and the source of all this fake news lah. Kes disiasat di bawah Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Sementara itu, pihak Astana Negeri Sarawak turut membuat laporan berhubung berita palsu berkenaan kepada Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia. Lewat petang semalam, Astana Negeri Sarawak turut mengeluarkan satu kenyataan media bagi menjelaskan status kesihatan Tun Pahin Sri Taib yang berada dalam keadaan baik dan sehat. Ada perkembangan terbaru di Angkasa Puri, kita teruskan bersama Sahi di sana. Silakan. Baik, terima kasih, Vi. Sebelum ke berita seterusnya, kita akan ke pelancaran media mengenai tarif elektrik. Pengerusi Suruhanjaya Tenaga Yang Berbahagia Datuk Insinyur Teknologi Abdul Razif bin Daud. Kita akan kembali ke Sarawak. Ya, kembali bersama kami dari Kuching. Pameran Museum of the Moon kini tarikan baharu di Museum Kebudayaan Borneo, Borneo Cultures Museum BCM di Kuching. Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah memberitahu, walaupun dipamerkan hanya sementara tetapi dengan keunikan pameran tersebut, mampu menarik pelancong untuk berkunjung ke museum. Datuk Seri Abdul Karim memberitahu pameran tersebut juga antara lain memberi peluang kepada orang ramai untuk melihat bulan dengan lebih dekat selain memberi pendedahan dan ilmu pengetahuan kepada pelajar institusi pengajian tinggi dan pelajar sekolah. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan pameran tersebut di Kuching. Turut hadir ialah angkasawan pertama negara Datuk Dr. Sheikh Mustafa Syukur Sheikh Mustafa yang berkongsi pengembaraannya di angkasa dalam ceramah Journey to Space. Pameran tersebut mempamerkan permukaan bulan yang berukuran 7 meter diameter oleh pentadbiran aeronautik dan angkasa lepas Amerika Syarikat NASA dengan anggaran skala 1:500,000 bagi setiap sentimeter replika bulan tersebut dinyalakan menggunakan lampu dalaman pada permukaan sfera mengikut gambaran terperinci oleh agensi NASA yang mewakili 5 kilometer permukaan bulan.
atlet para Sarawak beraksi cemerlang dalam Sukan Para ASEAN ke-12 Kemboja yang diadakan pada 3 hingga 9 Jun lalu di Phnom Penh, Kemboja. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Datuk Seri Fatimah Abdullah memaklumkan 18 atlet istimewa dari Sarawak yang mewakili negara pada kejohanan itu berjaya menghadiahkan 34 pingat buat negara. Ia terdiri daripada 13 pingat emas, 12 perak dan 9 gangsa. Tiga atlet para Sarawak turut berjaya mencipta rekod baharu dalam kejohanan tersebut. Kagum dengan persembahan atlet para Sarawak dalam temasya sukan itu, Datuk Seri Fatimah berharap kecemerlangan tersebut dapat dikekalkan dan menjadi pembakar semangat kepada atlet para Sarawak yang lain, khususnya pada kejohanan para sukan Malaysia Sukma tahun depan. Beliau berucap pada majlis meraihkan atlet para Sarawak bersempena dengan Sukan Para ASEAN ke-12 Kemboja di Kuching. Baik, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak untuk hari ini. Salam Malaysia Madani dan kita kembali bersama Sahi di Angkasa Puri. Silakan Sahi. Baik Vi, terima kasih Vi. Sebelum ke berita seterusnya, ikuti sidang media berkenaan pelancaran tarif elektrik di bawah mekanisme Imbalance Cost Pass-Through ICPT bersama Menteri Sumber Asli, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim, Nik Nazmi Nik Ahmad di Putrajaya. Sama-sama kita saksikan. Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Yang saya hormati Datuk KSU, Datuk TKSU, seterusnya pengerusi Suruhanjaya Tenaga dan juga CEO Suruhanjaya Tenaga dan kepada semua yang hadir pada sidang media pada hari ini. Jadi pada hari ini kerajaan ingin ataupun pihak NRECC, Kementerian Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim ingin mengumumkan pelarasan tarif elektrik semenanjung bagi tempoh 1 Julai sehingga 31 Disember 2023. Kerajaan menerusi mesyuarat Jemaah Menteri pada 16 Jun 2023 telah bersetuju untuk menampung kos subsidi elektrik sebanyak RM5.2 bilion sempena pelarasan tarif elektrik di semenanjung Malaysia bagi tempoh 1 Julai sehingga 31 Disember 2023. Ini bermakna hampir kesemua pengguna domestik dan pengguna bukan domestik voltan rendah tidak akan terjejas dengan pelarasan tarif elektrik yang terbaru ini. Manakala pengguna bukan domestik voltan tinggi dan sederhana, high and medium voltage, serta kategori baru utiliti air dan pembentangan akan menikmati penurunan. Ini ekoran purata harga bahan api yang menurun sedikit dari $224 US per metric ton antara Julai sehingga Disember 2022 kepada $173.50 per metric ton Januari hingga Jun 2023. Namun, purata harga arang batu masih lagi tinggi dan melebihi unjuran kos bahan api yang ditetapkan dalam tempoh RP3 iaitu $79 per metric ton. Di bawah pelaksanaan mekanisme Imbalance Cost Pass-Through ataupun ICPT, pelarasan tarif elektrik bagi pengguna semenanjung bagi tempoh 1 Julai sehingga 31 Disember 2023 adalah seperti berikut. Pertama, pengguna domestik dengan penggunaan elektrik bulanan bawah 1,500 kWh dan ke bawah tidak akan mengalami kenaikan tarif elektrik. Ini merupakan 99% daripada pengguna domestik yang ada di semenanjung. Pengguna bukan domestik kategori tarif voltan rendah, tarif B dan D, tarif pertanian spesifik iaitu H, H1 dan H2 tidak akan mengalami kenaikan tarif elektrik di mana surcharge ICPT pada kadar 3.7 sen per kilowatt jam dikekalkan. Dalam erti kata yang lain, perniagaan mikro kecil dan sederhana PMKS termasuklah restoran, kedai runcit, bakery, bengkel-bengkel kecil, petani, peternak, pekebun dan lain-lain, perniagaan seumpamanya juga tidak akan mengalami sebarang kenaikan tarif elektrik.
Ketiga, kategori baru pengguna bukan domestik iaitu operator air dan pembetulan di negeri-negeri akan menikmati penurunan kadar surcharge daripada 20 sen kepada 3.7 sen per kilowatt jam. Ini bermakna operator-operator air di bawah kerajaan negeri akan menikmati surcharge yang lebih rendah untuk tempoh Julai sehingga Disember 2023. Keputusan ini adalah selaras dengan usaha bagi meningkatkan kapasiti dan keupayaan operator air untuk menyediakan air terawat dan bersih kepada pengguna. Keempat, pengguna bukan domestik iaitu pengguna-pengguna bervoltan sederhana dan tinggi, medium voltage and high voltage daripada kalangan industri dan komersial akan menikmati penurunan kadar surcharge daripada 20 sen per kilowatt jam kepada 17 sen per kilowatt jam. Ini bermaksud pengguna bukan domestik, medium dan high voltage ini akan menikmati penurunan bil elektrik di antara 28% sehingga 35% sebulan. Selaras dengan hasrat kerajaan dalam mesyuarat Majlis Tindakan Ekonomi Negara M10 supaya subsidi elektrik dilaksanakan secara bersasar bermula Julai 2023, pengguna-pengguna domestik dengan penggunaan elektrik tinggi melebihi 1,500 kilowatt jam atau bersamaan bil elektrik minimum RM708 sebulan akan dikenakan surcharge pada kadar 10 sen per kilowatt jam. Dianggarkan seramai 83,000 pengguna ataupun 1% pengguna domestik akan mengalami kenaikan bil elektrik bulanan minimum sebanyak RM187 ataupun 25%. Walaupun berlaku kenaikan bagi pengguna domestik kategori ini, kerajaan masih menanggung subsidi sebanyak RM58 juta khas untuk kategori ini, memandangkan surcharge ICPT tidak dilepaskan sepenuhnya. Pengguna boleh melihat jumlah subsidi yang diberikan oleh kerajaan di dalam bil elektrik bulanan masing-masing. Kerajaan berharap agar pemberian subsidi ini dapat membantu meringankan kos sara hidup rakyat terutamanya dalam tempoh pemulihan ekonomi dan sekaligus memastikan pembangunan ekonomi negara berterusan. NRECC juga komited dengan perancangan peralihan tenaga kepada penggunaan tenaga yang mampan sambil mengimbangi elemen security tenaga, kebolehcapaian tenaga dan kelestarian alam sekitar. Antaranya, Kementerian menggalakkan amalan kecekapan tenaga dan peralihan kepada penggunaan tenaga boleh baru melalui pemasangan sistem solar PV sebagai satu option kepada pengguna untuk mengawal kos bil elektrik mereka. Oleh itu, bagi menggalakkan lagi pemasangan sistem solar PV, terutamanya pada struktur bumbung premis bangunan ataupun rooftop solar, kerajaan juga telah melakukan ketetapan untuk melonggarkan syarat di bawah program Net Energy Metering ataupun NEM dan program Self-Consumption for Solar PV Installation, SELCO, seperti berikut. Pertama, hard capacity setiap rumah bagi permohonan NEM rakyat dilonggarkan. Kalau dahulu ada had 4 kilowatt untuk pemasangan satu fasa dan 10 kilowatt untuk pemasangan tiga fasa. Tetapi selepas ini, pengguna boleh melakukan pemasangan sistem solar PV berdasarkan kriteria teknikal yang ditetapkan tanpa had seperti dahulu. Kedua, had capacity sistem solar PV yang dibenarkan di bawah program NEM Nova dan program SELCO ditingkatkan daripada 75% kepada 85%. Ketiga, program SELCO dibuka untuk permohonan dan penyertaan pengguna voltan tinggi ataupun high voltage consumers. Ya, sebelum ini mereka tidak dibenarkan untuk turut serta dalam program SELCO, tetapi selepas ini kita akan membenarkan perkara tersebut. Pelaksanaan ketetapan baru di bawah program NEM dan SELCO ini akan berkuat kuasa mulai 15 Julai 2023 berpandukan garis panduan yang akan dikemaskini oleh Suruhanjaya Tenaga. Dan kelima, Tenaga Nasional Berhad, TNB, juga akan mengumumkan beberapa penambahbaikan untuk menggalakkan dan merancakkan pemasangan sistem solar PV. Terima kasih. Soalan?
You said 99% of the record users did not create the leaks in the electric tariff. Does this mean the 2% rebate is still in play? Yes. Okay. Tak ada soalan? Maybe you mentioned speaking. The 3,000 is basically the T20 groups lah, yeah? In fact, it's not even T20. It's 1% of the accounts. It's a very small, high usage. Yeah. Sekarang kita punya measure is based on consumption. So, not purely income based lah. That's the future sebagaimana diumumkan di M10 sebelum ni. Jadi kita for now we very high usage to RM700 a month and above roughly. So basically we are also encouraging the shift is also towards more energy conservation and efficient use lah. And I think we've seen when we did the big decision in the last cycle among high and medium voltage, the demand from CNI has commercial and industrial has actually reduced slightly. And more adopting energy efficiency as well as renewable energy aspects for their premises. Okay, hi. Just to clarify, maksudnya the 10 cent per kilowatt jam punya surcharge imposed on the domestic sector. So when you hit the electricity bill, your entire bill is imposed the surcharge. Tak, dia ada dia band lah. So yeah. The entire bill. Either you get it or you don't get it. I see. Yeah. Okay. So that means if you are 1,501, yeah, you got 10 cents surcharge. So if you hit 10 cents, so you don't get the 2 cent rebate. Yeah. Yeah. Thank you. Yeah. Either or. Okay. It's not exceeding it. It's either or. Okay. Understand. Maybe we should switch. Can't be. Nah, that is what. Okay. That is. Why any adjustments to the green electricity tariff? That one, for a different day. Okay. So, and for the other one, when will the JPPEP report be issued by NEC? We had the JPET meeting for 2022. We set in February this year. Because of a lot of the election and everything, we had to sit slightly later. And JPET 2023, September this year, we will have a meeting. Why is kiraan 10 kilowatt per jam tu macam mana? Daripada 1,501 atau daripada kosong kalau dia ada 1,500? Dia dah jawab dengan. If you hit 1,501, kena semua. Daripada kosong? Yes. Saksikan Tanya Terus Rasionalisasi Tarif Elektrik bersama Dato' Abdul Razib Daud, Ketua Pegawai Eksekutif Suruhanjaya Tenaga, 8.30 malam ini di TV1. Kita buat satu app ni. Semua bisnes-bisnes kat dalam kampung ni, kita letak dalam satu app. Baru kita boleh buat orang bandar ni berhubung dengan orang kampung. Jaringan berkomunikasi tanpa sepandan. Nak join? Saya dengan Mak boleh tolong. You guys ready? 1, 2, 3. Publish! Letak apps kita ni dekat dalam media sosial. Diorang beli set berpantang dekat dalam apps kita. Serius ah? Azimah! Cepat! Call bimbing! Kakak ni nak sana pula! Nasib kat sini ada Wi-Fi, bang. Dapat juga abang tengok clear muka anak kita. Marilah sama-sama kita gantian. Untuk ramalan cuaca seluruh negara, terus sahaja bersama pegawai Met Malaysia, Dr. Anis Nabila Mohamad. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kita mulakan laporan cuaca kita pada petang ini dengan melihat kepada tinjauan cuaca semasa bagi semenanjung Malaysia. Pada ketika ini, hujan dan ribut petir kini sedang berlaku di satu tempat melibatkan hampir keseluruhan negeri di semenanjung Malaysia kecuali di negeri Perlis dan negeri Melaka. Dan keadaan hujan ini dijangka akan berlarutan sehingga ke awal malam nanti kecuali di negeri Kelantan, Terengganu dan Pahang. Keadaan
Badan hujan di tiga negeri ini dijangka akan berlarutan sehingga ke lewat malam nanti. Manakala bagi negeri Sabah dan Sarawak, cuaca cerah masih lagi dilaporkan bagi kedua-dua negeri tersebut. Dan keadaan ini dijangka akan berterusan sehingga ke malam nanti. Manakala bagi ramalan cuaca awal pagi nanti, di Semenanjung Malaysia, hujan lebat dan petir diramalkan boleh berlaku di satu dua tempat melibatkan negeri Perak, Selangor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, wilayah Persekutuan Putrajaya, Negeri Sembilan, Melaka dan Barat Johor. Namun keadaan cuaca juga hujan juga boleh diramalkan boleh berlaku di satu dua tempat melibatkan kawasan pesisir pantai di negeri Terengganu dan juga Pahang. Manakala bagi negeri Sabah dan Sarawak, hujan dan rebut petir hanya diramalkan boleh berlaku di satu dua tempat melibatkan di bahagian barat dan pedalaman negeri Sarawak juga melibatkan bahagian Lahad Datu di negeri Sabah. Baiklah, itu sahaja laporan untuk petang ini. Jangan lupa untuk ikuti kami di laman Sesawang Facebook, Instagram, Twitter dan YouTube untuk mendapatkan info yang sahih dan terkini daripada kami. Saya Anis Nabila Mohamad. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Antara fokus negeri di bawah bayu, cadangan LPPB mengenai isu penyewa rumah PPR diteliti minggu depan dan KPDN memulakan misi rahmah ekonomi sempadan Malaysia Brunei. Laporannya terus saja bersama Redwin Robin di Kota Kinabalu. Silakan Redwin. Baik Sahih. Keputusan berhubung cadangan Lembaga Pembangunan Perumahan dan Bandar LPPB meminta penyewa rumah program perumahan rakyat PPR lebih 10 tahun mengosongkan rumah mereka akan dimuktamadkan minggu depan. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata perkara itu akan diperincikan dalam mesyuarat Kabinet Negeri bagi mencari penyelesaian terbaik demi kepentingan rakyat. Kita akan buat keputusan. Walaupun ada teguran audit sedemikian, tetapi bagi saya, kita berpendirian, kita tidak boleh lakukan itu kerana mereka yang tinggal di sana adalah mereka yang masih memerlukan tempat tinggal dan sebagainya. Jadi kita tunggulah keputusan kabinet nanti pada minggu depan. Tetapi secara prinsipnya kita akan pastikan mereka terbela. Dato' Haji Ji mengulas mengenai notis mengosongkan kediaman dikeluarkan kepada penyewa tinggal lebih 10 tahun di beberapa PPR sekitar Bandaraya Kota Kinabalu. Berikutan teguran Jabatan Audit Negara berhubung ketidakpatuhan had tempoh menyewa ditetapkan. Ditemui pemberita selepas penutupan persidangan Majlis Perundingan Pelajar Sabah MPPS di Kota Kinabalu. Sementara itu, Dato' Haji Ji turut memaklumkan kerajaan negeri bersetuju mewujudkan rumah transit Sabah Maju Jaya SMJ untuk golongan pelajar yang mencari kerja selepas tamat pengajian. Ia akan dipanjangkan kepada Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan agar dapat diwujudkan di PPR sedang dalam pembinaan dan sebagai permulaan sebanyak 50 unit disediakan dengan bayaran minimum. Penyediaan rumah transit ini antara cadangan dikemukakan peserta MPPS pada persidangan kali ini bertujuan meringankan beban siswazah yang mencari kerja mendapatkan rumah dengan kadar sewa rendah.
Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Dato Sri Salahuddin Ayyub hari ini mengetuai misi Rahmah Ekonomi Sempadan Malaysia Brunei, projek pembekalan gas petroleum cecair LPG tidak bersubsidi ke negara Brunei Darussalam di Teluk Sepanggar, Kota Kinabalu. Ia merupakan kerjasama ekonomi antara dua negara menumpukan kepada pembekalan barangan keperluan. Untuk kerjasama ini, Petronas menerusi pengeluaran LPG di loji Teluk Sepanggar bersetuju membekalkan LPG tidak bersubsidi kepada Brunei yang disempurnakan oleh syarikat Brunei Shell Marketing Company, BMSC Sdn Bhd, bermula 16 Jun sehingga 1 Julai 2023. Jadi jumlah yang kita akan hantar pada ketika ini adalah 150 tan metrik yang tidak bersubsidi yang kita telah memulakan projek ini, dan kita harap dengan pelancaran misi Rahmah ini akan menjadi suatu titik tolak bagaimana kawasan sempadan ekonomi di antara Brunei dan Malaysia khususnya Sabah ini dapat kita pertingkatkan pada masa akan datang. Datuk Salahuddin memberi jaminan bahawa pembekalan LPG tidak bersubsidi ke Brunei ini tidak akan menjejaskan kelangsungan bekalan LPG dalam negara. Program misi Rahmah Ekonomi Sempadan Malaysia Brunei ini akan turut diperluas kepada barangan keperluan lain yang akan diperincikan antara kedua-dua negara pada masa akan datang. Tambah Datuk Salahuddin, kerjasama ekonomi serantau terutama dengan negara jiran adalah potensi baharu yang wajar diterokai dan dipertingkat oleh pemain industri perdagangan sekaligus dapat memberi nilai tambah kepada negara terlibat dalam menghadapi ketidaktentuan ekonomi. Kalau bukan kita, siapa lagi? Kalau bukan sekarang, bila lagi? Buat julung kali, RTM Sabah mengadakan pertandingan seni warisan juara Limbai 2023. Sebuah program mempertabatkan seni budaya Bajau Sama antara suku kaum terbesar di Sabah. Kemuncak pertandingan bakal berlangsung 9 malam esok di Dewan Recital Universiti Malaysia Sabah UMS Kota Kinabalu, yang juga boleh ditonton secara langsung di TV2 dan Facebook RTM Sabah. Ikuti bingkisan yang disediakan Serena Olivia Chong melihat persediaan di sebalik tabir program ini. Pertandingan seni warisan juara Limbai merupakan pertandingan tarian tradisi mengetengahkan bakat muda tempatan. Pencarian bermula sejak beberapa bulan lalu dengan peringkat saringan melibatkan 14 sekolah. Ia mendapat kerjasama penaja utama AJ Production bersama rakan strategik Jabatan Pendidikan Negeri Sabah, UMS, Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah dan Persatuan Rumpun Bajau Sama Sabah. Antara objektif utama pertandingan seni warisan juara Limbai ini ialah bertujuan untuk menyemarakkan lagi perkembangan seni dan budaya di Malaysia, khasnya di Sabah. Selain kita memberi platform kepada penggiat seni tradisi Sabah untuk mengembangkan bakat dan karya seni budaya mereka. Persiapan akhir kini giat diadakan dan setakat ini berjalan lancar sama ada daripada aspek persiapan pentas dan pencahayaan. Bagi pihak RTM sendiri, bermula 19 hari bulan Jun hari itu, kita telah berkampung di Dewan Resettle ini untuk melakukan kerja-kerja pemasangan set LED, pentas, dan juga di pihak peserta, mereka telah pun bersiap sedia baik dari segi tugasan sendiri maupun secara gabungan. Dan begitu juga dengan persembahan selingan kita, mereka telah pun bersedia. Sebanyak 3 sekolah menengah dan 3 sekolah rendah membabitkan 72 pelajar bakal berentap pada acara kemuncak, iaitu SK Sembulan Kota Kinabalu, SK Pekan Kota Belud, SJK St. James Kota Kinabalu, SMK Kolombong Kota Kinabalu, SM Lokyuk Kota Kinabalu dan SM Maktab Sabah Kota Kinabalu. Setiap pasukan perlu membuat 2 persembahan, iaitu tarian Limbai tradisi dengan iringan pemuzik tradisi secara langsung, dan tarian kedua menggabungkan 2 pasukan mempersembahkan Limbai kreatif dengan iringan music minus one.
Tinjauan ketika sesi latihan menyaksikan kesungguhan setiap pasukan, memastikan kesempurnaan setiap lenggok dan gerak tarik dalam koreografi masing-masing. Yang mencabarnya, kami kena siapkan dua koreografi, iaitu limbai tradisi dan ada unsur komersial dan limbai kreatif. Kalau rendah dan sekolah menengah, arasnya tidak sama. Koreografer perlukan aras koreografi yang tinggi. Sekolah rendah sukar mau capai, tapi syukur abang-abang kakak dia bantu. I challenge myself to dance this kind of dance, traditional and creative, sebab somehow I need to be brave at this dance and I need to know this kind of culture. Pengalaman saya join juara limba ini memang first time saya join, tapi memang sangat best. Kumpulan saya pun gembira juga ikut di pertandingan. Kami sangat-sangat happy. Kami harap kami boleh menjuarai juga lah. Melihat keterujaan pihak terlibat, khususnya pelajar, terdiri daripada pelbagai latar belakang untuk menjayakan pertandingan ini, membuktikan budaya tradisi seperti tarian limbai, cerminan perpaduan masyarakat majmuk yang hidup harmoni sejak zaman berzaman. Ba, Pesorongkam, Serina Livia Chong, RTM. Dan bakal berlangsung malam ini raptai penuh pertandingan seni warisan Juara Limbai 2023. Bagi mengetahui keadaan semasa di lokasi Dewan Recital UMS Kota Kinabalu, kita terus saja bersama dengan Magdalena Depol di lokasi. Mac. Baik, terima kasih Radwin. Sekarang saya berada di Dewan Resital Universiti Malaysia Sabah UMS sempena dengan persiapan akhir pertandingan Seni Warisan Juara Limbai 2023 yang akan berlangsung esok 24 Jun 2023 hari Sabtu. Dan tanpa membuang masa, kita terus bersama pihak yang terlibat secara langsung menjayakan program ini bersama dengan Puan Roslina Imran, Penolong Pengarah Unit Pembangunan Bakat Murid Kesenian JPNS. Baik, terima kasih Puan kerana bersama dengan kita untuk petang ini. Mungkin Puan boleh komen secara keseluruhan bagaimana Puan melihat program Juara Limbai menepati objektif sektor pembangunan murid ini. Program ini memang sangat bertepatan dengan unit pembangunan bakat seni kerana kita memang ingin mencari bakat-bakat dan potensi di kalangan murid dan mencari ruang untuk murid-murid ini mempamerkan bakat-bakat tersebut. Okey Puan, bagaimana pula dengan kerjasama antara Jabatan Pendidikan dan Jabatan Penyiaran serta agensi lain berupaya untuk mengangkat program ini ke peringkat yang lebih tinggi? Memang peranan agensi luar ini sangat penting untuk kami sebab di kementerian mungkin peluang itu tidak luas, tetapi apabila kita bergabung membuat kerjasama dengan agensi luar seperti RTM, Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah, Jabatan Kebudayaan Kesenian Negeri Sabah yang sudah membuat kerjasama dengan JPNS, memang sangat membantu dan memberi platform kepada murid-murid di Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Okay, baik Puan, harapan Puan sendiri agar program sebegini bermanfaat untuk generasi baru? Ia sangat bermanfaat kerana kesenian dan kebudayaan ini sesuatu yang perlu diteruskan dan diwariskan kepada generasi akan datang kerana sekiranya ia tidak diteruskan mungkin ia akan hilang. Okey, baik, terima kasih sekali lagi Puan Roslina Imran. Dan pertandingan seni warisan Juara Limbai 2023 ini sebenarnya menonjolkan tarian tradisi dan kreatif limbai yang merupakan tarian suku kaum Bajau, salah satu etnik terbesar di negeri ini. Dan kumpulan mana yang akan merangkul gelaran juara? Jadi jangan lupa saksikan pertandingan seni warisan Juara Limbai 2023 esok yang disiarkan secara langsung di TV2 dan juga RTM Klik dan juga dapat disaksikan di Facebook dan juga TikTok RTM. Baik, saya Magdalena Depol, RTM. Kembali kepada Radwin di studio. Silakan. Baik, terima kasih Mike untuk laporannya. Sekian perkembangan berita dari Sabah untuk petang ini. Kita kembali bersama dengan Sahih di Angkasa Puri untuk berita selanjutnya dalam berita wilayah. Sahih. Terima kasih, Radwin. Di Labuan, 35 kes penyelundupan dan penyelewengan dibanteras bagi tempoh 6 bulan pertama tahun ini. Penolong Ketua Pengarah Custom Zone Sabah, Muhammad Nasir Rahman berkata, ia melibatkan nilai dagangan termasuk cukai berjumlah lebih RM2 juta. Kes yang terbesar adalah rokok, iaitu RM679,000, dan yang kedua adalah minuman keras dengan nilai RM500,000 lebih, dan yang ketiga adalah
mengenai kenderaan yang dibawa, yang berada di luar Pulau Bebas Cukai yang melebihi 90 hari yang menyumbang nilai tangkapan termasuk cukai berjumlah RM300,000. Tambahnya, dalam satu rondaan awal Jun ini, Kastam Labuan berjaya menumpaskan cubaan seludup 178 karton minuman keras ke Sabah. Ia melibatkan nilai sitaan lebih RM96,000 dengan anggaran duty cukai berjumlah lebih RM20,000. Semua kes disiasat bawah Seksyen 135-1-E Akta Kastam 1967. Laut ataupun air merupakan khazanah alam yang tidak ternilai harganya. Namun, lautan telah dieksploitasi lebih daripada yang sepatutnya. Kepesatan pembangunan fizikal di muka bumi telah mengakibatkan kesan yang buruk kepada lautan. Wartawan Muhammad Zulhan Nizam ada laporannya. Seperti semua sedia maklum, 3/4 daripada permukaan bumi adalah kawasan berair. Begitu juga dengan tubuh manusia, yang mana komposisi tubuh manusia juga 70% merangkumi air. Namun, cukup sedarkah kita kepentingan untuk menjaga sumber ini? Hari demi hari, kita harus menyaksikan betapa pencemaran terhadap sumber alam ini terus berlaku. Seiring pembangunan teknologi dalam arus kemodenan masa kini, tidak dinafikan air antara sumber paling utama dan asas yang masih diperlukan. Sehingga kini, pencemaran air terutamanya sumber utama air bagi kehidupan harian dan kegunaan industri sudah terlalu kritikal. Peranan kerajaan dan pertubuhan bukan kerajaan NGO dalam usaha memelihara dan memelihara sungai-sungai dan sumber air yang lain harus diberi pujian. Untuk itu, Jabatan Perikanan Labuan telah menganjurkan program gotong royong perdana pembersihan pantai sempena Hari Laut Sedunia 2023. Inisiatif ini diambil bagi mengurangkan impak pencemaran terhadap alam sekitar, khususnya lautan. Bertemakan Planet Ocean, Tides Are Changing, program menumpukan peranan dan tanggungjawab individu serta masyarakat dalam membantu menjaga ekosistem alam semula jadi marin. Penganjuran program pembersihan ini mampu membantu meningkatkan tahap kesedaran dalam kalangan peserta. Bagi kesedaran kepada orang-orang Labuan lah, terutamanya kesedaran supaya kita perlu jaga semua kebersihan pantai. Kita membuka kesedaran kepada kita juga untuk bersama-sama lah, sebab ia menjadi tanggungjawab untuk kita semua kan, untuk menjaga kebersihan pantai ini. Kepentingan program ini memberikan satu kesedaran dengan kita bahawa alam ini kita kongsi dengan kehidupan lain. Jadi bila pencemaran kita buat, dia melibatkan kehidupan di laut dan juga kehidupan di darat pesisir pantai inilah. Saranan saya kepada masyarakat di luar sana, tanpa program ini kita boleh adakan program di peringkat perkampungan ataupun peringkat jabatan lah, untuk kita buat satu program kebersihan pesisir pantai sempena Labuan. Ini antara usaha agensi terlibat dalam mengurangkan kesan pencemaran dan menjaga kebersihan alam sekitar. Bagaimana pula dengan anda? Sudahkah anda mengambil tindakan sepatutnya? Sampai bila kita harus hidup dengan pencemaran? Tepuk dada, tanya selera. Sekian laporan Muhammad Zulhan Nizam, Berita RTN. Lebih RM211 juta diperuntukkan Kementerian Pembangunan dan Kerajaan Tempatan KPKT kepada Kerajaan Pulau Pinang menerusi program Sentuhan Kasih KPKT. Menterinya Nga Koh Meng berkata peruntukan itu meliputi 41 projek termasuk projek perumahan rakyat PPR dan projek penyelenggaraan Tabung Penyelenggaraan Perumahan Malaysia TPPM. Jelas beliau, jumlah berkenaan merupakan yang terbesar pernah diberikan kepada Pulau Pinang melibatkan projek di bahagian pulau dan seberang perai. Hari ini kita membawa peruntukan PPR yang paling besar dalam sejarah Pulau Pinang sebanyak RM200 juta untuk membina lebih kurang 1,000 unit di bawah skim Tabung Perumahan Penyelenggaraan Perumahan Malaysia. Jumlah 9.62 juta telah disalurkan dan dimasukkan dalam akaun. Kerja boleh mula besok.
peruntukan RM785,000 untuk 9 lagi projek berskala kecil termasuk pembinaan 45 buah MyKiosk untuk menjaga kebajikan penjaja-penjaja. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas program Sentuhan Kasih KPKT di Georgetown. Tambah beliau, peruntukan itu membuktikan layanan sama diberikan kepada semua negeri dan tidak wujud istilah dianaktirikan. Bekalan ternakan korban di Perak dijangka meningkat sehingga 30% tahun ini. Exco Pembangunan Luar Bandar, Pelarangan, Pertanian dan Industri Makanan Negeri Dato' Muhammad Zulkafli Harun berkata ia melibatkan sejumlah 5,248 ekor lembu, 578 kerbau, 175 kambing dan 528 biri-biri. Peningkatan itu bukti kesedaran umat Islam untuk mengerjakan ibadah korban. Jadi alhamdulillah pada tahun ini kita nampak ada satu perubahan yang besar, ada peningkatan permintaan ataupun untuk melaksanakan ibadah korban dalam negeri Perak. Kalau berbanding pada tahun lepas, tahun 2022, sebanyak 3,825 ekor lembu. 271 ekor kerbau dan 123 ekor kambing ataupun biri-biri. Bermakna bahawa masyarakat umat Islam ada kesedaran untuk melaksanakan ibadah korban pada tahun ini. Beliau berkata demikian kepada RTM di bangunan Perak Darul Rizwan di Ipoh. Jelas beliau bilangan tersebut akan bertambah sekiranya mendapat permintaan sebelum sambutan Hari Raya Aidil Adha. Jabatan Veterina Negeri Perak juga berperanan penting memastikan haiwan korban mempunyai sijil kesihatan veterina dan permit kebenaran sembelihan luar sebelum ibadah korban dilakukan. Johor jadi penyumbang utama nilai perdagangan negara tahun ini iaitu 30% atau RM247.5 bilion setakat April. Menteri Besar Dato' Onn Hafiz Ghazi berkata nilai itu meningkat 11.8% berbanding tempoh sama tahun lalu iaitu RM221.37 bilion. Jelas beliau, pendapatan import dan ekspor tahun ini meningkat RM135.65 bilion bagi nilai ekspor dan RM111.94 bilion nilai import. Sebanyak RM10.6 bilion jumlah pelaburan diluluskan untuk suku pertama tahun 2023, peningkatan 3 kali ganda berbanding suku pertama tahun lalu. Kerjasama erat Johor bersama Kerajaan Persekutuan serta dasar ekonomi yang jelas meyakinkan lebih ramai pelabur bertapak di Johor. Kementerian Pertahanan MINDEF akan menilai keperluan menambah lebih banyak kediaman serta membaik pulih rumah veteran Angkatan Tentera Malaysia ATM. Sehingga Jun, 43 permohonan bina kediaman di bawah projek inisiatif perumahan veteran ATM diluluskan berbanding sasaran awal hanya 40 tahun ini. Timbalan Menterinya Adli Zahari berkata 169 pembaikan rumah berjaya disiapkan di seluruh negara. MINDEF juga akan terus mendapatkan peruntukan bagi menampung peningkatan kos bina dan baik pulih rumah pada masa akan datang. Hari ini kita mungkin rumah yang bersaiz ini kita boleh dapat RM85,000, tapi pada masa yang akan datang saya fikir dalam 2-3 tahun ke depan itu kosnya makin meningkat. Jadi kita akan cuba sedaya upaya untuk pastikan bahawa lebih banyak rumah dapat kita bangunkan, terutamanya rumah-rumah baru dan perbaikan rumah-rumah sedia ada. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menyempurnakan majlis penyerahan kunci rumah inisiatif perumahan veteran ATM peringkat negeri Johor di Pontian. Sementara itu, Balu Veteran ATM menzahirkan penghargaan dengan rumah baru yang diterima untuk mereka sekeluarga. Rumah ini dah siap sebulan lepas. Dia ambil masa 2 bulan. Lepas itu sebulan rasmi, lebih kurang 3 bulan. Start mohonnya bila? Start mohon dari tahun lepas. Tahun lepas. Saya mohon sebelum arwah suami meninggal. Arwah suami meninggal bila tadi? Arwah suami meninggal dah setahun lebih. Sebelum masa dia sakit tu saya dah mohon dah. Lebih 1,500 ternakan dijangka akan dikorbankan di Melaka sempena Hari Raya Aidil Adha. Antaranya membabitkan lembu, kambing dan kerbau.
Exco Pendidikan, Pengajian Tinggi dan Hal Ehwal Agama Melaka Datuk Rahmat Mariman berkata ibadah itu akan dilaksana di hampir keseluruhan 200 masjid dan 800 surau di negeri itu. Kerana ada juga yang tidak laporan kat kita. Ini kita ambil daripada data masjid dan surau. Yang persendirian tu ada. Kan? Dan jumlah yang ada ni pun dia akan bertambah-bertambah. Sebab masing-masing tengah buat pengumpulan nama-nama orang yang nak buat korban. Kan? Saya yakin jumlah dia akan lebih daripada 1,500 ekor. Ketua Menteri Melaka, Datuk Seri Abdul Rauf Yusof dijangka menyumbangkan 24 ekor lembu untuk 24 Dewan Undangan Negeri DUN selain sumbangan individu persendirian. Yang di-Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah berkenan berangkat bersama menziarahi makam dan raudah junjungan mulia Nabi Muhammad SAW di Masjid Nabawi Madinah Arab Saudi semalam. Menerusi kenyataan Istana Negara, baginda berdua turut berkenan menunaikan solat fardu maghrib dan isyak serta solat sunat di pekarangan makam. Turut berangkat sama pemangku Raja Pahang Tengku Mahkota Tengku Hasanal Ibrahim Alam Shah. Selesai solat isyak, baginda berdua disertai Raja Permaisuri Agong Tengku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah dan Tengku Permaisuri Selangor Tengku Permaisuri Noor Syikin membaca doa salam dan selawat kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia disusuli dengan keberangkatan ke raudah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi menunaikan solat sunat. Al-Sultan Abdullah, Tengku Azizah serta delegasi dijadual berangkat ke Tanah Suci Mekah hari ini untuk menunaikan ibadah haji. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menunaikan solat Jumaat di Masjid Bandar Tun Hussein On Cheras. Beliau tiba pada pukul 1.25 tengah hari disambut Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syahari dan pengurusan masjid serta jemaah. Datuk Seri Anwar bersama kira-kira 1,000 jemaah mendengar khutbah bertajuk Falsafah Pensyaratan Ibadah Haji yang disampaikan Khatib Ustaz Muhammad Faizal Muhammad Nur bersempena Hari Raya Aidil Adha sebelum menunaikan solat Jumaat. Selesai solat, Perdana Menteri meluangkan masa beramah mesra dan bergambar bersama jemaah. Terdahulu, Datuk Seri Anwar meluangkan masa makan tengah hari bersama rakyat setempat di Restoran Rosari. Turut hadir Ahli Parlimen Bangi Syarizan Johan dan Ahli Dewan Undangan Negeri Balakong Wong Siu Ki. 34 lepasan SPM yang cemerlang di kawasan Parlimen Lembah Pantai diberi penghargaan. Ahli Parlimen Lembah Pantai, Fahmi Fazil berkata, penghargaan tersebut sebagai memberi semangat kepada mereka setelah berjaya dalam peperiksaan SPM tahun lepas. Mereka diraikan dalam Majlis Anugerah Pelajar Cemerlang SPM di Pantai Dalam. Ini adalah sebahagian daripada usaha saya sebagai ahli parlimen untuk membantu keluarga-keluarga. Ramai di kalangan mereka daripada keluarga mungkin ada yang dari kalangan B40, M40 untuk kita harapkan selepas ini dapat mereka meneruskan pelajaran. Namun begitu, pelajar yang kurang cemerlang tidak sebagai dilupakan. Sebagai ahli parlimen, saya juga ada memberi sedikit, menyediakan sedikit sumber dan sekiranya perlu untuk mendekati keluarga-keluarga yang mana anak-anak tidak hadir ke sekolah untuk satu tempoh yang terlalu lama. Dan saya lihat ini juga satu isu, maksudnya bukan hanya pelajar yang tidak berjaya dalam SPM tapi pelajar-pelajar yang tercicir. Ya. Nak tengok pemain badminton baca berita, saksikan saya, Chia Lek Hau, dalam Stadium RTM 24 dan 25 Jun ini. Pusat Ekonomi Digital PEDI berjaya memperkasa usahawan kecil ke arah pendigitalan yang berdaya saing. Sekaligus berjaya meningkat taraf sosioekonomi dalam kalangan masyarakat luar bandar dan miskin bandar. Ia terbukti apabila usahawan terlibat berjaya menjana pendapatan selepas menyertai perkhidmatan yang disedia PEDI. Ikuti laporan wartawan Nur Asran Muhammad Nur.
Usahawan makanan tradisional sejuk beku Siti Juriah Muhammad berkata pelbagai ilmu berkaitan media sosial dipelajarinya khusus bagi tujuan memasarkan produk keluarannya. Sebelum mendapat pendedahan di Pedi Binjai Bongkok Marang, beliau hanya mampu memasarkan produk ketupat, pulut panggang dan kari pap sejuk beku di sekitar kampung secara fizikal. Setelah diberi bimbingan, produknya kini mendapat pensijil halal dan mula dikenali ramai melalui platform e-dagang. Masalah saya lepas kena Pedi ni lebih luas. Lepas kita stok kita ketupat kita dekat pasar raya, kita ambil gambar, kita masuk dalam TikTok, dalam Facebook. Jadi customer kenal, kau kenal kita. Ini memang dah rugi saya kenal Pedi. Sebab apa? Pedi ni saya tak pandai buat kertas kerja yang halal, dokumen halal boleh buat. Dengan buat RP, memang pekerja Pedi semua tolong kita buat. Dia support kita. Usahawan produk snack protein bar Noh Arinah Mak Yusof pula mengikuti latihan di Pedi Alu Limbat Marang. Bermula dengan kemahiran asas komputer, cara penghasilan video dan latihan pemasaran, hasil jualannya pernah mencecah RM20,000 secara dalam talian. Kalau sebelum sebelum Pedi, biasanya ialah kita punya family members dan juga members-members lah yang beli kan, kawan-kawan. Selepas join dengan Pedi, bila kita dah pasarkan secara online, lebih ramai kita punya customer dan alhamdulillah protein bar homemade ni dia dah sampai pada Brunei, pada Singapura dan kita punya agent dekat Singapura pun ada. Menurut pengarah Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia MCMC Negeri Terengganu, Zahari Ismail, setakat suku pertama tahun ini, 2,074 usahawan Pedi aktif direkodkan berdaftar di 66 Pedi di negeri ini. 1,845 daripadanya sudah menjalankan perniagaan dengan sekurang-kurangnya satu platform dalam talian. Jadi, matlamat kita untuk transformasi digital usahawan kecil, usahawan mikro ni adalah untuk mereka mendapat sekurang-kurangnya apabila mengikuti kursus atau pelatihan yang berasaskan ekonomi digital ni, beliau dapat meningkatkan sekurang-kurangnya 30% daripada pendapatan mereka. So itu targetnya lah. Kalau misalnya tak capai tahap 30%, maknanya beliau ni mungkin kena ambil latihan semula lah. Yeah. Enam lagi Pedi dirancang ditambah di Terengganu bagi membantu lebih ramai usahawan meningkatkan pemasaran mereka. Nur Ashran Muhammad Noh, RTN. Berita wilayah berakhir di sini. Terus setia bersama Berita RTM untuk perkembangan sahih sepanjang masa. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan.